Ustaz Wahab dan beberapa Ustaz yang lain untuk bersama-sama fikir bersama dengan Jepang Negara ini selama 20 hari lebih dah ha? 23 hari lebih dah nak minta jadi sekarang ini kita minta kita punya model model dia alhamdulillah kita yang bolehlah semoga Allah Taala terima kita semua daripada pagi tadi kita duduk bincang jadi apa yang kita bincang selepas dua tadi itu semua mengenai kisah tak berkata tentang profesional dan usaha kita tak berkata memang usaha tabakat ni wujud dan banyak faedah-faedah yang kita dapat daripada usaha tabakat jadi Muhammad Abdul Rahman Bumbi dia bagi dalam satu bayan dia kata kalau kerugian yang kita dapat selepas apa nama tertik bau yang wujud ni bila mereka mansuhkan usaha-usaha tabakat ni dan lebih-lebih lagi usaha di kalangan pelajar-pelajar pelajar-pelajar apa nama universiti ni kerana buat dia banyak kerja-kerja maju ni yang yang di sebelah India mana yang maju melalui kau pelajar-pelajar ni waktu belajar mari, waktu zaman belajar mereka lipatkan diri dengan Ustaz Awam ha, kemudian apabila mereka habis daripada belajar tu mereka ni lah yang, yang menggerakkan ya. Yang, ya. yang menggerakkan kerja ya. dengan tertib dan kerana apa? pelajar-pelajar universiti ni nak dibandingkan dengan pelajar-pelajar agama Ini ni ramai ni macam tu juga kalau kita tengok di tempat kita pun lebih kurang yang tu lah yang ada tuan yang ada banyak-banyak banyakkan -banyak yang semua dapat usaha dalam belajar kan kalau nak usaha tak, -tak, -tak di-masukkan maka banyak kerugian kita yang kita, kita akan hadapi begitu juga tuan-tuan yang menerima oleh Allah SWT kerja di atas ulama' ni satu perkara yang sangat ditekankan oleh Muhammad Ilyas rahmatullah alaihi. Kita kita beliau daripada awal lagi. Zaman beliau masih hidup lagi yang kira bagaimana dia bercerita supaya uh, setiap jemaah tu ada bahawa ada orang alim dan juga dua orang pari dan beliau pernah melahirkan uh, kekhawatiran beliau apabila waktu akhir hayat beliau di hadapan Mufti Syafiq Ramdumah bahwasanya yang aku khawatir bahawa orang-orang awam ni makin ramai jadi tidak ada orang yang nak bikin mereka jadi aku nanti dengan kerana ramai orang-orang awam ni ha, tidak mereka tidak terkawal maka kerja ni akan jadi rosak jadi benda tu diakui oleh Mufti Syafiq Rahmatullah Alayhi jadi tentang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana kita dengar tadi ilmu dan fikir Dan ilmu ini merupakan satu perkara yang sangat-sangat penting dalam Dalam Quran ayat yang pertama Allah Ta'ala turunkan Yang pertama sekali yang tidak ada khilaf iaitu Iqra Jadi Iqra ni bukan makna hanya baca saja Nabi itu adalah doa umi Jadi daripada, daripada Iqra ni makna dia ialah Belajar, memahami Dia satu makna yang luas Supaya kita faham kita belajar dan kita renung, kita fikir sebab dalam Quran banyak tempat yang Allah Taala sebut abala ta'qilu kenapa kenapa kamu tidak adakah tidak kamu berakal memikir memahami abala tadabbarun abala tadakkarun abala, abala yadzkurun jadi ini semua merujuk kepada Al-Quran jadi awal-awal lagi Allah Subhanahu wa taala perintah supaya dan kita ni belajar uh, Imam Ghazali wa dia beritahu bahawa oh, saya manusia ni maksud kita aja ialah beribadat kita ni datang ke dunia untuk beribadat kepada Allah Ta'ala itu maksud kita apa saja kerja yang kita buat selain ibadat ni makan, minum, pencerahan Allah anak kita nak anak, -anak, anak, anak ini semua adalah usaha untuk persiapan kepada ibadat untuk memudahkan kita untuk memuaskan kita kepada ibadat ini sebab tu ada sebab tu kita ada keperluan-keperluan ni semua keperluan ni adalah asalnya untuk menuju kepada ibadat matlamat kita ialah ibadat tapi untuk melaksanakan ibadat ni yang pertama dia terkesian berganti satu ilmu yang berpukulnya hati satu berpukul dengan zahir anggota badan zahir dua-dua il, ilmu ini ilmu ni ilmu zahir dan batin ini satu ilmu yang sangat penting dan setiap orang kita ketahui jadi ilmu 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 zahir ni ilmu ilmu zahir ni ilmu yang kita rasa mudah untuk kita hasilkan dia kita dapat hasilkan kita akan dapat hasilkan ilmu yang zahiri melalui para para ulama. Muhammad Yusuf Ramadhan Dia dalam bayan pun dia beritahu usaha kita yang pertama ialah ya, untuk membuat segala keyakinan dari Allah di hati kita. Dan kita nak yakin bahasanya apa yang berlaku yang sudah berlaku sudah berlaku akan berlaku itu berlaku dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang kedua nya kita nak usah bagaimana kita, kita nak yakin bahawasanya Allah Taala akan buat akan lakukan dengan kita ni melalui amalan amalan yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi hari ini kita nak usaha amalan kita tu kita kena yakin dan terbukti bahawasanya Allah Taala akan buat akan buat kepada kita ni dengan amalan. Allah Taala akan bantu kita dengan amalan Allah Ta'ala telah janji dengan amalan sebab tu kita kena amalan yang paling besar ke dia kata semayang ha, sebab tu anak Allah ni Mu'ala Ahmad tak pun terima kita dia kata kita nak apa dia kata apa semayang sembah, usul tak semayang ha, usul tak semayang ha, yakin dan semayang usul tak yakin dan semayang ha. dua benda ni satu benda yang tak boleh jadi semayang kita boleh suruh tuan-tuan kita macam mana kita nak usah Yang pertama tu ini kita kena belajar daripada e A sampai Z. Hari ni berapa orang yang tak tahu? Ha cara nak tampil? Macam mana jadi ni tampil tadi? Ada yang cap pen atas kepala yang tak tampil, Dekat tak ada-ada yang pusing-pusinglah. Kan? Ada yang panjang Lerek panjang. Macam macam jenis tampil dah. Balik tak banyak. Ha, kalau tak banyak daripada awal semayam tu daripada kita tadi tu satunya ilmu sahih satu lagi kita kena belajar daripada Datuk Muhammad apa kelebihan orang kita angkat takbir kan waktu kita angkat takbir apa kelebihan dia waktu kita baca bismillah kita baca setiap huruf apa kelebihan dia waktu kita kata alhamdulillah apa kelebihan dia kan Allahumma ni semua kita kena istihjarkan kelebihan-kelebihan ini ada hadapan kita Kita kena belajar daripada I sampai C ha, Barulah semayah pun akan menjadi semayah yang sempurna semaya yang boleh tarik bantuan Allah SWT Yang akan yang akan uh, menyempurnakan janji Allah SWT Jadi kalau semaya kita yang sore ini pun kita tak sempurna Hari ini kita bicara, duk, duk cakap benda yang hebat-hebat ya? Dan dia mana kena ada khilaf kena ada khilaf, khilaf ni orang tu tak setuju Orang tu tak orang ni tak setuju Tapi amalan semaya ni Kalau kita belajar betul-betul Hak tu sunnah Tak ada siapa yang tolak Semua so, orang setuju kan Contoh yang, yang, kerap berlaku Duduk tahiyat awal Duduk tahiyat akhir Berapa ramai kita hari ni Amal dengan mazhab semua buah ni Duduk tahiyat awal tu Padahal mazhab kita ni Yang duduk tahiyat akhir Ah, ha, tapi benda tu bukan ada depa nak hanggam tu, bukan ada depa nak lawan tu kan. Ya, Jadi benda ya, hak yang boleh buat, Dan ha, tapi kita tak buat. Kita lawan kita tak belajar Kita tak rasa kita tinggal satu tayat dalam sunnah tu bagi masa kita ni kita akan rugi. Ah, kita akan rugi sampai kalau macam ni. Ah, kita telah mengurangkan satu satu sebayang, satu kesempurnaan dalam semayang Satu judul dalam semayang sebab tu kita kena belajar daripada I sampai Z Zahirnya Begitu juga Az ah, Ilmu pasti, Ilmu dalam Ilmu Zahir ni kita akan dapat melalui Para-para ulama Sebab tu pentingnya kita kena usaha atau ulama Kena ada ustaz-ustaz dalam Jemaah-jemaah supaya apa Dan ah, kita dapat belajar daripada I sampai Z Macam mana zah, Macam mana kita ah, Nak belajar rukun-rukun Setiap amalan tu benda-benda advokat, benda-benda yang benda-benda yang sunat benda-benda yang apa nama khaya ha, jadi belajar daripada ini sampai ini daripada ulama-ulama kemudian tentulah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ada lagi ilmu ilmu hati ilmu hati ini kan uh, sangat-sangat penting kita kena belajar kerana apa banyak banyak perkara yang sangkut dengan hati ni kadang-kadang kita tak sedar Oleh kadang kita tak belajar Kita rasa kita niat baik padahal itu bukan niat baik Itu adalah aman Amal itu untuk angan-angan tinggi yang telah di yang telah dicela oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Angan-angan tinggi dan angan-angan tinggi inilah yang yang merosakkan manusia ini. Kita niat kita rasa kita niat baik padahal niat itu bukan niat. Itu adalah bentuk angan-angan. Boleh kerana kita tak belajar maka kita tak dapat bezakan di antara niat dengan aman dengan angan-angan. Dan yang Banyak, ya, saya, saya, Banyak saya, lagi um, Apa nama ilmu-ilmu hal ini Contohnya kita kena tahu apa itu makna tawakal, apa itu makna cinta, apa itu makna inabah, apa itu makna khasyah uh, Dan begitu lah sifat-sifat mazmumah apa itu makna takabur, apa itu makna al-rujlah, al-istijad Dan apa itu makna apa nama <tuh> uh, bukhul dan sebagainya Jadi Sifat-sifat ini sangat-sangat penting untuk kita ketahui. Ilmu-ilmu ini sangat penting untuk kita ketahui. Kenapa dengan... Kadang-kadang kita... Uh, Kadang-kadang kita tak ada ilmu ini, kita hanya belajar Zohir saja. Uh, tetapi amalan kita itu ditolak oleh Allah SWT. Kenapa? Walaupun ada ilmu hati kita. Dan kemudian dimudahkan oleh Allah SWT. Satu lagi, ilmu hati ini banyak dia. Um, bersangkut dengan zoh Dia panggil zoh iaitu perasa ya, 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 ya. ha, Jadi rasa ni kita kita tak boleh nak faham dengan dengan kepala otak kita ha, ni Kadang-kadang orang boleh cerita pasal cinta tu Makna cinta kan tengok di segi bahasa ni macam mana dia boleh ha, Kata-kata ulama' tu kata-kata ulama' ni kata alibasa' bahasa tu bahasa ni kadang-kadang ni boleh sampai berjam-jam Tapi perasaan, rasa zog Ma'azaw kita tu Dia tak boleh dia tak boleh dapat melalui tegangan Bahkan it, itu kita Memerlukan daripada orang Ulama-ulama tasaw uh, Ulama-ulama yang memang hati Mereka ni ada Pernah rasa benda tu Kita akan dapat melalui berdamping dengan mereka Satu ketiga Mereka Rashid Ahmad Tunggui Rahmatullah Dia Orang oh, Satu orang alim yang, yang hebat di zaman dia tu dia terkenal dengan Abu Hanifah zaman tu lah. Jadi waktu akhir umur dia ni waktu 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 apa nama selepas dia mengajar dan masyhur dah dia apa nama ingin nak ber bersohbat bermurid dengan apa nama Syekh uh, Haji Ibnu Abdullah Haji Maki. Jadi satu ketiga dia pergi bagi ziarah Khankah um, dan Haji Ibn Zabur Haji Maki Dia tengok apa nama suasana di dalam Khankah tu suasana yang sangat gila mengharukan dia Ada yang menangis, ada yang berzikir, yang macam-macam lah Jadi apabila dia nak dia, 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 dia bangun malam dan sejumlah malam tu Dan dia tengok semua orang ni Pakar dia pun satu orang ni Tengok semua orang tak bangkit Takkan dia nanti lorah Dia pun bangkit Sedikit buat semayang juga Pagi besok tu um, Syekh Hadi Ibn Dawah Mahdi Raja Kata dekat dia Semua Kalau nak sedikit belajar lah tu Jangan main ikut-ikut ni Belajar tu Itu ada orang Mora yang hebat ha, Syekh yang kata Kalau nak sedikit belajar tu Takkan nak belajar lagi Dia kira lah buat 10 tahun dah Bagi banyak dalam kita sebagai yang yang banyak mengajar dengan fikir Tapi untuk berfikir, untuk apa buat amalan kita kena banyak. Kadang-kadang kita main baca lah Kita amal jadi akhirnya kita pergi ke bawah. Tak jumpa terburu dia dapat buat amalan. jumpa ni dia dapat amalan. jumpa ni. Lagi apa itu pun tak terlewat. Oleh buat dia orang banyak orang kan. Jadi untuk berfikir kita kena belajar dengan satu orang macam satu orang buku supaya apa kita mudah kita boleh amalan kita jadi baik uh, sama cerita tadi Mualah Rasyid Ahmad selepas dia berhadap, dia belajar daripada Syekh Haji Abdul Dukam Haji selepas tu selepas dia dapat ijazah semua dia dapat khalifah semua maka Sheikh dia tanya selepas kamu dapat ni ah, kamu dapat jarak ni, kamu ambil detail ni Apa yang kamu rasa perbezaan dengan sebelum ini ha, Dia kata Saya kata perbezaannya Sebelum ini Yang nak beritahu yang yang banyak orang tak boleh Tapi cuma yang aku nampak Dia sebelum ni Aku buat amal Aku buat amal Tinggal dia aku melakukan amal Dan meninggalkan maksiat Kerana apa? Kerana itu perintah ke Allah Dan aku tinggal kerana itu larangan Allah tapi hati tu masih ada masih ada lagi Malah nak buat perintah Allah Ta'ala Dan tentang maksiat Masih ada lagi yang pun Ingin nak maksiat tu Contohnya Berzina akan mencuri mak. Kita tinggal kerana Itu larangan Allah Ta'ala Tapi hati kita masih ada keinginan Cuma kita lawat nafsu Ingat Tetapi selepas Dia selepas aku Apa nama Bersumpah dengan kamu ni Maka hari ini Uh, benda tu jadi tobiat aku ni. Aku aku buat perintah Allah Taala tu dalam sono. Dan uh, kalau rasa sedap. Dan aku tinggal tinggal larangan Allah Taala tu kerana aku benci dengan Allah. hati pun tak tak Memang hati pun ni tak suka benci dengan benda tu sebab, sebab tu dia bukan hanya sebab aku nak benda dengan Allah kan. Uh, jadi satu ini yang dikatakan ilmu dalamah ni kita tak ilmu yang kita dibagi ilmu sah benda ni kita tak boleh dapat dengan boleh kita kena duduk dengan bersumpah dengan masyarakat macam mana kita kita jawab dalam dakwah ni kita nak dapat uh, da ha, sya, sya, apa nama semangat dakwah yang sebenar kan ataupun pada saat dakwah yang sebenar kita kena duduk dengan dengan masyarakat dakwah kita ha, macam sebab tu di sangat-sangat digarakkan supaya kita setiap kali istimewa-istimewa yang didatangi oleh masyarakat, -masyarakat kita ni kita duduk bersama dengan mereka ha, supaya apa? Dan apa yang ada dalam hati mereka tu ha, akan masuk dalam hati kita dia akan dia akan beri kepada hati kita ha, jadi ini ilmu ilmu dalaman ini satu ilmu yang penting untuk kita mengetahui begitu juga Mawlana Rasyid Ahmad Bangguri yang ketika ditanya oleh orang-orang pergi jumpa Haji Ibn Sedangkan dia ni bukan orang alim pun kan Dia ni bukan orang alim Tamu ni tu orang yang hebat orang alim Jadi dia boleh jawab Dia kata memanglah aku ni orang alim kita Aku ni dia bagi contoh aku ni mengenal dengan nama-nama kuih ya. ha, ni Ini kuih ni kita dalam kata kita berhulu ni Apa nama kuih jangan lah ini kuih pun Kuih Ini kuih tak kenal Kami cuma kenal nama lah Tapi rasa tu kami tahu. Jadi, tak tahu Jadi nak tahu rasa tu Kami punya ni Haji Ibn Allah ni dia, dia Nama tak orang kenal tapi dia tahu rasa tu ha, Manis Setiap manis tu manis Tetapi manis tak sama Macam tu juga Dalam ilmu ni dalam apa nama tawakkal ada manis ada yang lain ha, dalam dalam khusyuk ada kepunyaan yang lain ha, dalam apa nama sifat-sifat yang mahmudah ni semua sifat-sifat ni dia ada kemanisan yang masing-masing yang kita hanya dapat Asal dengan zauh bukan dengan kita melalui kita cerita sebab tu kita akan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sangat-sangat penting kita dalam jemaah ni kita kita kena ada ulama-ulama dan ulama-ulama yang yang memahami tentang tentang uh, ilmu zahiriah dan begitu juga ulama-ulama babiniah ulama-ulama tahu supaya apa Zohir kita betul dalam kita betul Dan dalam dalam masa yang sama kita punya zahir anggota badan kita bergerak dengan betul semayang kita dengan cara yang betul azki kita dengan cara yang betul begitu juga dalam masa yang sama hati kita juga betul dan keikhlasan kita juga betul dalam dalam amalan kita ni yang paling penting jadi ialah ikhlas ha, kita ikhlasan nanti yang mana keikhlasan Nabi ni kita, kalau kita nak cerita dengan mulut ha, tak boleh cerita ini merupakan rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. hanya Allah Taala sahaja yang tahu tanda-tanda yang kita beritahu semua itu kita tentang amalan kita beri kita tak boleh ukur dengan tanda-tanda tu hanya Allah Taala sahaja yang tahu dia sahaja yang akan dia saja yang akan menilai amalan kita tu dia lah yang akan uh, menilaikan amalan kita tu mengikut pengetahuan dia uh, walaupun kita sangka kadang-kadang pada banyak kita kita sangka banyak dengan tanda-tanda tu -tanda tapi belum tentu lagi itu boleh berlaku tu hanya Allah Ta'ala yang tahu sebab tu untuk dapat ikhlas, Mawlana um, Zakaria Ramadhan Ma'alim beritahu Permulaan tasawuf ialah ikhlas dan wujud dia ialah ihsan Mula-mula tersawur ni mana kita nak belajar Betulkan niat kita Dan penghujung dia ialah ihsan Dan Akhirnya baru kita akan dapat sifat ihsan Mula-mula kita kena belajar ikhlas Dan amalan yang ikhlas ni lah yang mulia Yang akan menghancurkan semua kita lah kita Apabila tidak ada keikhlasan tentu mulia Amalan kita hanya akan mengundang berbagai macam Amalan yang ikhlas ini merupakan cahaya, merupakan pelita, dan pelita hidayah. jadi amalan yang ikhlas ni lah dia walaupun sedikit dia akan dia tidak akan jadi kecil. Adiknya kepada Ibrahim Nabi dia kata apakah amalan yang besar? dia kata apa tak ada untuk amalan yang kecil. Semua amalan besar sekiranya ada ikhlas, sekiranya Allah Taala terima. Kalau tidak ada ikhlas, Ha, Allah Ta'ala tak terima ta Semua amalan tak akan jadi hebat Allah. Ditanya kepada Muan Ashraf Ali Talwi Muan Ashraf Ali Talwi pernah beritahu Dalam satu buaya dia kata apa Betul. Besarnya sesuatu amalan itu Ataupun kecil Amalan itu bukanlah ter, Bukanlah terletak Di atas amalan itu Rupa soal amalan itu ha, Bahkan dia terletak kepada Hati kita Hati kita ni lah yang akan membesarkan suatu amalan tu Ataupun kecilnya suatu amalan itu. Contohnya dalam hari yang kita lalu dengar Ada tiga tiga minyak orang Satu hari, satu orang penerumah Satu orang penerumah, satu orang Tiga amalan ni pada orang yang sangat besar Tetapi apabila Apabila apa nama dalam hati tidak ada keikhlasan Maka amalan ni di sisi Allah Ta'ala tidak ada nilai walau pun sedikit Bukan akan menjadi asbab ke uh, kelepasan mereka, kejayaan mereka Bahkan amalan ini telah mengheret mereka masuk ke dalam api neraka Jadi oleh itu tentang yang mulia sangat-sangat penting Kita kena ada, kita kena usahakan para-para ulama Dan kita kena faham ulama-ulama ini -ulama ni dia, Mereka pun seperti manusia biasa juga Ulama-ulama uh, macam uh, Seperti manusia biasa juga mempunyai kelemahan Kita jangan pandang kelemahan mereka uh, Kita tengok kebaikan mereka Apakah kelebihan yang Allah Ta'ala bagi mereka Kita ambil faedah daripada kelebihan itu uh, Mudah-mudahan dengan kita Kita mendengarkan mereka uh, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan ubahkan mereka Ibn Tuan yang dimuliakan satu uh, orang biasa, rosaknya orang biasa Satu rosaknya orang alim Rosak <tuk> orang biasa ni tak begitu bahaya Nak berbanding dengan rosak yang orang alim ni Dalam Quran Allah Ta'ala Cinta dan Surah Fatiha Kita titik hari baca <tuk> Wairi ma'ubu bi'alayhi wa'alaqali na'ami Jadi wairi ma'ubu ni Ulama kita Dia punya wisdom dia Tempat tujuh dia adalah orang Yahudi Lepas sebab orang Yahudi ni Allah Ta'ala murka mereka mereka ni Allah Ta'ala sangat murka Sebab apa? Sebab mereka tahu Tetapi tak tak ikut tak buat ini masalahnya kalau tak tahu tak buat jangan tak tahu ini masalah dia tahu nabi tu memang nabi bahkan dia kena nabi tu bukan kena anak-anak mereka pun mereka tak ikut sebab tu orang yang umi ni Allah Taala kena murka walau zalim ini dulu orang -orang, orang orang Kristian Nasrani jadi orang Nasrani ni mereka ni um, mereka ni orang um, um, yang sesat Nah, ha, mereka ni sesat Tak apa kena cari Orang Yahudi telah menyesatkan mereka Jadi mereka ni Mereka ni tak begitu Tak begitu senang Nak dibandingkan dengan orang Yahudi Sebab orang Yahudi ni tahu Tak ikut Mereka ni jari Tapi tak buat ha, Jadi ini orang ni Begitu juga Kita dimudahkan oleh Allah SWT Satu orang ulama Ada orang yang alim Kalau dalam keadaan dia tahu Ha, dia tahu dia tak buat ni tu bahaya. Dia kata dia kau yang kena bahaya mana mula. ulama-ulama ni merupakan ikutan kepada orang awam. mereka ni ikutan kepada orang apa saja gerak beri mereka, orang awam akan ikut, orang awam akan anggap itu, itulah hujah. Ini sebab tu dekat yang mulia Kita kena dekati orang alim dan Kita kena usaha Atau ulama-ulama ni Dan kita kena apa nama ikram mereka mulia mereka dan kita kena belajar ada ada yang buat para, para, ulama kita kalau kita tengok para ulama dengan niat yang baik pun itu pun dikira tak ibadat dan yang mulia jadi sebab tu kita kita ajarlah semua tu untuk kita nak kuatkan usaha ulama dan kita nak apa nama dekatkan kita punya hubungan kita dengan para-para para ulama dan kita muliakan ulama kita ikramkan mereka cara untuk cara cara untuk kita nak ikram mereka ni kita seringkan lah tanya masalah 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 dan yang kita nak buat tu ni banyak amalan yang kita buat dan kita nak kita kena belajar dulu baru kita buat jadi tak semestinya kita kena jumpa ustaz-ustaz tabligh baru kita nak belajar dan inilah peluang untuk kita nak jumpa Nak ikram para para ustaz yang di depan kita ni Dan untuk kita dekati mereka Dengan kita tanyakan bahasa-bahasa kepada mereka Jadi mudah-mudahan dengan ini kita akan dapat Kita akan jadi satu orang murid yang Yang apa yang contoh di hadapan dia Dia, dia akan terkesan Dan berbanding dengan kalau kita menjauhi dia Tak tanya masalah <tuh> kita, dia Ha, bahkan setiap kali majlis ilmu dia kita lari Kita tak tak duduk main time kita kita duduk majlis dia ni kita tak duduk jadi dia pun cerita dekat orang dia lah orang tabligh ni semua tak suka mengaji kan ha, semua tak suka mengaji jadi orang pun dengar kata ustaz dia berkata orang tabligh tapi ni orang tak suka mengaji orang pun tak boleh tablis ya. takut dengan tablis di tu kita kena ha, dekati mereka kita kena belajar dengan mereka jangan bila tengok pandang pandang buruk mereka kita pandang baik baikkan mereka